Okey, 17A. <coughs> 17 eh. Selesaikan masalah yang berikut. A. Harjivan Singh menyelesaikan soalan di bawah dengan betul. Ciri-ciri suatu nombor 6 digit. Jadi pertamanya ada kalau ada 6 digit, maknanya nombor itu ada sa, ada puluh, ada ratus, ada ribu dan kemudian ada puluh ribu dan kemudian ada ratus ribu. Okey. Ha, kita masukkan nanti. Jadi kemudian dikatakan nilai kurang pada enam ratus ribu. Jadi cikgu akan letak kat dekat sini mungkin um, uh, lima atau empat ada tiga atau dua. Okey. Atau satu. Uh, itu syarat pertama. Okey. Dan kemudian dikatakan digit lapan di tempat ratus. Digit lapan di tempat ratus. Jadi dah beritahu tempat tu. Kita letak bawah ratus ni, letak lapan. <coughs> dan kemudian dia kata mempunyai nilai digit satu dan dua puluh. Okey, nilainya satu dan dua puluh. Maknanya satu dekat satu. Okey? Dan dua puluh maksudnya bawah puluh tu dua. Jangan tulis dua puluh pula. Okey? Bawah ni maknanya nilai dia tu adalah dua puluh. Nilai dua puluh. Tapi ni uh, nilai tempat dia. Okey? Dan kemudian menjadi enam ratus ribu apabila dibundarkan pada ribu dan puluh ribu terdekat. Okey, jadi tadi cikgu kata, cikgu boleh letakkan saja lima, empat, tiga, dua, satu. Tapi dengan syarat yang terakhir ni, cikgu kena fikir semula. Sebab dia kata menjadi enam ratus ribu. Jadi, nombor ini cuma boleh letak lima. Sebab kalau empat, tambah satu, dan dia masih menjadi lima ratus ribu. Tapi kalau lima tambah satu dia, dia jadi enam. Okey. Jadi kita kena letak dekat sini lima. Okey. Jadi uh, puluh ribu dan ribu ni cikgu belum tentukan lagi. Okey. Kenapa belum tentukan lagi? Iaitu dengan syarat terakhirnya. Apabila dibundarkan kepada ribu dan puluh ribu terdekat. Dia menjadi enam ratus ribu. Jadi kita main teka-teka lah. Teka-teka tu macam contoh gini. Alright. Pertamanya kalau kita kita nak bundarkan pada satu nombor yang macam ni yang kita letak je apa-apa. Contohnya cikgu letak je uh, enam uh, tujuh. Okay. Kalau nombor ini kita cuba bundarkan okay, pada puluh ribu. Jadi lima enam tujuh lapan dua satu. Okay, ni belum belum habis lagi ya. Eh? Jadi, kalau puluh ribu dan tambah satu dekat sini. Jadi, enam ratus ribu. Tapi, kalau kita bundarkan kepada pu, uh, ribu, dia kata bundarkan kepada ribu dan puluh ribu terdekat. Okey, kita dah bundarkan puluh ribu dan ribu yang terdekat pula. Jadi, kalau lima, enam, tujuh, lapan, dua, satu ni bundarkan pada ribu, tambah satu dekat sini. Dia jadi 57000. Jadi nombor ini tidak berjaya. Ni okey lah untuk 10000. Tapi sebenarnya nombor ni tak boleh diterima sebab dia tak jadi 600000. Jadi bagaimana nak jadikan dia enam uh, pada 600000 kalau dibundarkan dekat 10000 dengan 1000 ni? Kita letak dekat sini adalah 9. Okey, 9. Ah ha, tengok. Okey, sembilan. Yang ini, mesti nombor ini lebih besar daripada empat. Sama ada lima, enam, tujuh, lapan atau sembilan. Tengok. Kalau kita bundarkan pada puluh ribu, ya. Eh? Puluh ribu. Dia akan jadi, kita buat sini. Jadi, lima, sembilan. Okey, kita salin sepuluh lah. Lima, sembilan, tujuh, lapan, dua, satu. Jadi, dia akan jadi puluh ribu tambah 1 dekat sini kan. Ha, bila tambah 1 dekat sini, dia akan jadi kosong tambah 1 dekat sini jadi 600 ribu. Okey, itu puluh ribu. Kalau, lima, kalau ribu pula, 597821 ribu dekat sini. Ha, jadi sini, bila kita tengok sini, tambah 1 dekat sini, boleh jadi 8. Jadi, masih lagi gagal nombor ni. Jadi, apa yang kita kena buat? Kita kena ubah apa? Yang sini pun kena ubah juga. Kena ubah kepada uh, sembilan juga. Okey, jadi ubah pada sembilan. Bila ubah pada sembilan, nombor di sini yang sebenarnya mesti lebih besar daripada empat. Jadi okay, bila berbesar berempat, tambah satu dekat sini. Mari kita bundar sekali lagi. Pada puluh ribu dekat sini. Aa, jadi sembilan aa, dan aa, sebab sini sembilan, tambah satu dekat sini. Kita salin balik. Lima sembilan sembilan. Lapan dua satu. Jadi yang ini puluh ribu. Jadi bila sini sembilan, tambah satu dekat sini. Dia akan jadi kosong, tambah satu dekat sini. Jadi enam ratus ribu. Bila kita bundarkan nombor ni, 599821 ini kepada ribu, yang ni tambah satu, okay, jadi kosong naik satu, jadi kosong naik satu, okay, tetap juga enam ribu. Jadi, satu nombor sahaja yang boleh diterima iaitu 599821. soalan B. Jadual menunjukkan bilangan jemaah yang mengerjakan umrah pada tahun 2019. Negara Malaysia ada 176,661, Mesir 165,000 dan seterusnya. Jadi yang pertama tu, B1 nyatakan negara yang paling banyak jemaah umrah. Okey, tengok nombor paling besar lah. 176,000, 165,000, 131,000, 819,000 534,000. Jadi, untuk yang pertama, jemaah paling ramai datang daripada negara Pakistan. Okay, jadi, nombor tu yang paling besar. Eh. Yang kedua, hitung jumlah jemaah umrah dari Malaysia, Mesir dan Turki. Malaysia, Mesir dan Turki, kita tambah saja 176,000. 661 tambah satu ratus enam puluh lima ribu lima ratus lima puluh tiga dan satu ratus tiga puluh satu ribu lapan ratus dua belas. Jadi satu tiga ni akan dapat enam sebelas dua belas naik satu tujuh dua belas dua puluh lapan tiga belas empat belas belas, tujuh belas, dan 4. Jadi jumlahnya ialah 474,026. Yang ketiga, berapakah lebihnya bilangan jemaah umrah dari Pakistan berbanding dengan Indonesia? Berapa lebihnya? Maksudnya disuruh cari beza. Okey. Pakistan dan Indonesia Jadi 819,119 Tolak 534,137 Jadi tolak dapat 2 Yang ini tak cukup Tinggal kosong 11 tolak 3 ialah 8 Kosong tak boleh tolak 1 Pinjam Tinggal 8 Sini 10 10 tolak 1 ialah 9 8 tolak 4 ialah 4 satu tak boleh tolak. Dan tiga punya tujuh. Ini dia sebelas. Sebelas tolak tiga. Lapan. Dan tujuh tolak lima. Ialah dua. Jadi berapa lebihnya uh, jemaah dan Pakistan adalah sebanyak dua ratus lapan puluh empat Sembilan ratus lapan puluh dua berbanding jemaah daripada Indonesia. Okay, Soalan C. Sebuah kilang menghasilkan 132,780 biji berbola ikan dalam sehari. Sehari itu ya. Jadi soalan pertama ditanya, berapakah biji berbola ikan yang dapat dihasilkan dalam 4 hari? Jadi 132,780 darab 4. Jadi yang pertama tu 132,780 satu hari untuk 4 hari kita darab 4. Jadi 0 darab 4 0 8 darab 4 32 3 7 darab 4 28 28 tambah 3 31 1 3 2 darab 4 8 tambah 3 11 3 darab 4 12 tambah 1 13 dan 1 darab 4 4 tambah 1 lah 5 Jadi jumlah 4 hari lah 531102 10. Yang kedua, bebola ikan yang dihasilkan dalam sehari dibungkus sama banyak. Setiap bungkus berisi 20 biji bebola ikan. Berapakah bungkusan yang dihasilkan? Okay, jadi dia kata dihasilkan dan dibungkus dan sama banyak. Jadi itu bagi kerjanya iaitu untuk satu hari 132780 dibungkus dalam bungkusan berisi 20 biji berbola. Jadi kita nak tahu berapa bungkusan kita bahagi dengan 20. CV 20 lah si. Dia satu tak boleh bagi, 13 juga tak boleh. Kita ambil 132. Jadi CV 2 ataupun CV 20, ya 20, 2 darab 6. 2 darab 6, 12. Jadi darab 6, 12 tu 120. Ada baki 2, 1. Jadi turunkan 7, Okey, 127, 6 lagi. 120 lagi. Ada baki 7. Turunkan 8. Jadi, 20 darab 3. Dapat 60. Dan 8, 1. Turunkan kosong. Jadi, 20 darab 9, 2 darab 9. Eh. 2 darab 9, 18. Okey, tak ada baki. Jadi, jawapannya ialah sebanyak 6,000. 639 bungkusan. D. Jualan kek di kedai kek merias dalam sehari ialah 45 biji kek. Dalam Y hari, sebanyak 540 biji kek telah terjual. Apakah nilai Y? Okey, jadi dia sehari 45... 2 hari 45 darab 2, 3 hari 45 darab 3 dan uh, dalam y hari maknanya dia tak tahu berapa hari sebanyak 540 biji kek telah dijual. Jadi jalan kerja dia ialah 45 darab y berjumlah 540. Okey macam tu. Jadi kalau darab macam ni nak tahu jawapan tu kita kena bahagi Okey jadi kalau nak tahu faham cerita dia contoh je kata 5 darab berapa sama dengan 20 okey jadi yang ini kamu tahu sifir ini, 5 darab 4 20 jadi nak dapatkan 4 nombor di sini bahagi nombor di sini jadi 20 bahagi 5 jadi sini pun sama untuk dapatkan y ialah 540 bahagi 45 Okey, jadi lima tu empat puluh. Bahagi empat puluh lima. Jadi empat lima darab satu, empat puluh lima. Dan bakinya sembilan. Turunkan kosong, jadi empat lima darab dua. Sembilan puluh. Okey, jadi jawapan Y ialah dua belas hari. Okey, dua belas hari. Uh, untuk menjual sebanyak 540 biji kek. Okay. okay, soalan E pun sama macam soalan D, dia ada algebra dekat situ. Dia kata Point Sherry membahagikan 42 biji kari pub kepada M bungkusan untuk disejuk buku. Setiap bungkusan diisikan tujuh biji karipap Apakah nilai M? Okey, jadi itu maksudnya 45 bahagi M. 42. Okey, bahagi M sama dengan 7 biji. Okey, jadi uh, dalam setiap bungkusan itu ada berapa biji. Okey, itu uh, maksud dia. Jadi, kalau uh, dalam kes ini, bagaimana kita nak buat? Kita tengok secara logiknya. Kalau contohnya 6 bahagi 2 dapat tiga kan. Jadi kalau lah kita hit, buang yang sini, ha, macam mana nak tahu dapat dua tu. Jadi nilai di sini bahagi nilai di sini. Okey, baru dapat nilai di tengah ni. Okey. Jadi di sini dan kes ni ialah 42 bahagi 7. Jadi 42 bahagi 7 uh, rasanya tak perlulah nak buat 42 bahagi 7. Sepi 7 lah maksudnya. 7 darab 6. Okey? 6. Jadi uh, dalam setiap bungkusan ada 6 biji karipap. Jadi 42 bahagi 6. Dapat tujuh. Okay, soalan F. Ada limlah paket benih sayuran. Lima bungkusan benih sayuran baru diterima. Setiap bungkusan mengandungi 30 paket benih. Tulis ayat matematik untuk mencari jumlah paket benih sayuran yang terkini dan selesaikan. Okey, jadi ini kamu kena faham cerita dulu. Paket dengan bungkusan tu benda yang macam lain eh. Iaitu bungkusan tu lebih besar daripada paket. Okey, jadi uh, benih sayuran dalam uh, paket itu macam ni kecil saja. Okey eh. Kat sini ada 15 biji. Oh sorry, bukan 15 biji. Maknanya a uh, kat sini ada benih tu dan kemudian dia ada 15 paket macam ni. Okey. 15 Kemudian, uh, lima bungkusan benih sayuran baru tu ni. Bungkusan. Bungkusan tu maksudnya dalam uh, besar macam tu. Okay, eh? Dalam bungkusan ini ada paket. Uh, paket tu dalam macam ni. Uh, yang ni tadi lah. Macam ni. Uh, ada dah ada berapa satu paket ni? Sini ada 30. Okay. Satu bungkusan ada 30 paket. Um, jadi dia kata, tulis ayat matematik untuk mencari jumlah paket benih sayuran yang terkini dan selesaikan. Okay, dan the, yang ini pula ada uh, bungkusan ni ada lima. Okay. Jadi untuk tahu jumlah ni, lima ni darab tiga puluh. Okay, darab jumlah uh, yang pack, uh, paket yang terbaru sampai. Dan kita tambahkan dengan lima belas. Eh. Jadi dia, jawapan dia ialah lima darab tiga puluh. Darab 30 tambah 15. Okey, 5 darab 30 tambah 15. Okey, ya. Kan? jadi untuk 5 bungkusan, setiap bungkusan ada 30 paket dan 15 paket yang yang awal tu memang dah sedia ada. Okey, jadi darabkan kita dapat sini 150 tambah 15. Jadi kalau ni kita campur mental pun boleh 165 paket benih uh, benih lah okay. benih sayuran okay. jadi 165 paket Soalan G, sebuah tapak semayan telah menghantar tiga buah lori berisi pasu bunga ke sebuah pusat peranginan. Setiap lori membawa 45 buah pasu bunga, dalam perjalanan 45 8 buah pasu bunga itu retak. Berapakah bilangan pasu bunga yang masih elok? Okey. Jadi kita nak tahu jumlah pasu bunga tu ialah 3 darab 45. 3 buah lori, satu lori bawa 45 buah pasu bunga dan kemudian 8 retak. Yang ini, 8 ni kena buanglah sebab dia dah tak tak elok. Okey, dia sebab dia nak yang masih elok, ok, jadi dekat sini 3 darab 45, jadi kita buat 45 darab 3 dapat 15, naik 1 4 darab 3, 12, 13 jadi 135 jadi 135 tolak 8 jadi tolak 8 5 tolak 8 tak boleh, pinjam, tinggal 2 ni 15, 15 tolak 8 lah 7, 2, jadi 123 tujuh buah pasu bunga masih elok. Dan soalan H. Encik Suki dan isterinya masing-masing mengeluarkan wang simpanan sebanyak RM1,800 dan RM1,200. Mereka membahagikan jumlah wang. Jumlah wang. Eh? Itu sama banyak untuk perbelanjaan persekolahan empat orang anak. Hitung perbelanjaan persekolahan untuk seorang anak. Okay, jadi jumlah wang dulu kita kena tambahkan RM1,800 tambah RM1,200. Jadi kita kenapa kita buat bracket? Sebab kita kena tambah dulu. Lepas tu baru bahagi empat. Okay? sebab kalau kita tak buat bracket, 1, 200 saja bagi 4. Dah tu baru tambah dengan nilai ni. Ha, jadi tak tepat. Jadi dalam kes ni, nak tahu jumlah wang tu, kita tambahkan 1,800 tambah 1,200, 000, 000 naik 1, jadi 3,000. Di sini akan jadi RM 3,000 dan bahagi 4. Jadi 3,000 bahagi 4 4 darab 7, 28. dan baki 2, turunkan kosong jadi 4 darab 5, 20. Tak ada baki, ada 1 kosong, masukkan di sini. Jadi jawapannya ialah RM750. Sekian. Assalamualaikum.